Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas Datuk Seri Rizwan Mohamed Yusof menafikan spekulasi kononnya beliau ingin meletakkan jawatan dalam kabinet. Beliau menegaskan spekulasi itu sengaja ditimbulkan kumpulan tertentu yang mahu menggugat kestabilan negara. Sekali lagi, saya nak ulangi, saya tidak meletak jawatan dan tidak akan meletak jawatan. Malah terus bekerjasama dengan barisan kabinet yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk memantapkan pentadbiran dan pengurusan negara, terutamanya dalam keadaan ekonomi yang sangat mencabar akibat wabak COVID-19. Walau bagaimanapun, saya ingin menegaskan di sini dan memberi keyakinan kepada ahli-ahli, Bersatu tidak akan lari dari landas-landas perjuangan asal mengikut pelembagaan dasar dan peraturan yang sama-sama saya membantu mengasaskannya.